Jika anda seorang peminat anime yang gemar menonton anime zaman-zaman lama dahulu, anda pastinya mengenali salah satu anime ini yang tajuknya ialah Mobile Suit Gundam. Anime ini yang pada mulanya disiarkan di Jepun pada tahun 1979 merupakan salah satu anime yang paling popular pada zaman tersebut sehinggalah kini, dan ia telah menjual berjuta-juta jenis permainan yang boleh dibina oleh orang ramai, tak kisah kanak-kanak ataupun orang dewasa. Bersama saya hari ini ialah sebuah peranti pintar daripada Oppo, iaitu Oppo Reno Ace. Oppo Reno Ace Mobile Suit Gundam Edition ini bertemakan Gundam RX-78-2 yang sangat popular pada ketika itu. Dan sini boleh tengok daripada kotaknya berwarna putih, di bahagian atas berwarna biru dan berwarna merah. Memang ketiga-tiga warna ni boleh dikatakan warna tema untuk Gundam tersebut. Jadi mari kita buka kotak. Ini sangat menarik ya, pasal saya rasa ini paling kali pertama Gundam dia syarikat di belakang siri Gundam ni bekerjasama dengan smartphone. Pasal sebelum ni memang boleh nampak syarikat Jepun ni memang dia memang betul-betul tak suka kerjasama dengan orang luar bila datang pasal benda-benda macam ni. So kita buka dulu kotak dia. Lihat di sini. So di dalamnya kita ada package ni, nampak ada emblem besi Beyond 40th Gundam 1979. Sudah 40 tahun tahun ni, 40 tahun ulang tahun siri siri anime Gundam ni. Boleh nampak ada emblem besi kecil. Di dalam ni ada leaflet. Semua ni dalam bahasa Cina. So tak silap saya, yang kita tahu dia akhirnya akan dijual di pasaran China. Buat masa ini, peranti asal Oppo Reno Ace mempunyai dia diperbuat, rekat rangkanya diperbuat daripada dua jenis material, iaitu logam di bahagian sisi dan juga kaca di bahagian depan dan juga belakang. So apa yang uniknya di sini ialah kita dapat tengok skim warna merah, putih, silver, biru di bahagian atas, dan juga di sini ada logo EFSF, iaitu Earth Federation Space Force, di mana ini adalah kumpulan protagonis di dalam siri Mobile Suit Gundam ini. So di bahagian hadapannya kita dapat lihat ada paparan bersaiz 60.5 inci dengan resolusi 2840x1080. Yang menariknya ini juga mempunyai paparan skrin dengan kadar segar semula 90fps. Bagi mereka yang gemar bermain permainan, this is a very good device. Ini memang peranti yang sangat direkomendasi, sangat recommended. Apa lagi ada dalam kotak ni selain case? Phone kita letak tepi semua. Dalam kotak ni kita ada apa lagi? Oh, ni yang paling menarik, case untuk phone Oppo Reno Ace ni. Ini berdasarkan perisai yang digunakan oleh Gundam RX-78-2. Kalau korang boleh tengok, dia ada macam betul dia logo EFSF ni lagi sekali. Dia biasa dia akan, kalau ikutkan Gundam, dia akan pakai macam belah kiri lah, tapi lagi besar. So selain daripada itu, kita juga ada pengecas USB Type A ke USB Type C yang juga menggunakan skema warna RX-78-2 ini, berwarna merah dan juga kuning. Selain daripada itu, ia juga mempunyai SuperVOOC 2.0 charger 65W yang dikatakan mampu mengecas peranti ni secara penuh daripada 0% sehingga 100% dalam masa setengah jam sahaja. Jadi kita beralih pula kepada peranti di semula. Seperti saya cakapkan tadi, device ni ada menggunakan skrin 6.5 inci, resolusi 2840x1080. Di dalamnya dikuasakan oleh CPU Qualcomm Snapdragon 855 Plus yang biasanya digunakan oleh kebanyakan, jika tidak ke semua peranti-peranti gaming yang berkuasa di pasaran sekarang ini. Dalam pada itu, dia juga ada memori sebanyak 8GB dan juga storan dalaman sebanyak 256GB. Jadi saya nak memperlihatkan sekali lagi rekaan peranti Oppo Reno Ace Gundam Edition ni. So bahagian atas macam dia ikut warna skema Gundam tersebut, bahagian atas berwarna biru. Lepas tu bahagian, kebanyakan bahagian badan putih, berwarna putih. Di bahagian bawah pula berwarna merah. Jadi di sini ada logo kepala Gundam RX-78 tersebut, dan juga di tepi ni ada logo EFSF, iaitu Earth Federation Space Force. Ya. Bercakap tentang kamera pula, peranti ini mempunyai 4 jenis kamera, iaitu kamera standard 48 megapiksel, kamera wide angle 8 megapiksel, kamera telephoto 13 megapiksel dan juga kamera depth sensor black and white 2 megapiksel. Jadi mari kita cuba turn on peranti ini.
kita lihat jika ada apa-apa tema khas yang dia yang Oppo gunakan untuk peranti Oppo Reno 8 Mobile Suit Gundam Edition ni. Okay, jadi seperti yang anda dapat lihat, peranti ini memang ada sedikit sebanyak design daripada yang mereka mengambil design daripada Mobile Suit Gundam. Dari segi icon, seperti icon setting, tools, misalnya notes, photos. Basically, kalau app tu sama app Oppo sendiri, mereka akan menggunakan, mengambil sedikit idea daripada rekaan Mobile Suit, siri Mobile Suit Gundam tersebut. Gambar background juga, mereka nampaknya, saya rasa mereka menggunakan sebahagian daripada kepala RX-78 tu. Tak dapat nampak dengan jelas, tapi kalau anda dapat lihat background ni, dia macam, memang rupa dia macam tu juga lah. Sistem operasi Oppo Reno 8 Gundam Edition ini menggunakan Color OS berdasarkan sistem operasi Android 9. Jadi seperti yang saya katakan sebelum ni, peranti ini menggunakan paparan bersaiz 6.5 inci dengan kadar segar semula 90Hz. Sebelum saya lupa, peranti ini mempunyai notch, teardrop notch yang tidak begitu besar pada saya. Jadi saya dah cakap sebentar tadi bahawa Oppo Reno 8 ni buat masa ini hanya dijual di pasaran China sahaja. Tapi bagi saya, sebagai seorang fan anime yang boleh saya cakap agak tegar, saya agak suka dengan peranti ini sebenarnya. Ini adalah rangka kepada peranti Oppo Reno 8 Gundam Edition ni. Dan seperti saya cakap tadi, bahagian luar ini kelihatan seperti perisai yang digunakan oleh Gundam RX-78 2 untuk apabila keluar berperang dan sebagainya. Dan di bahagian dalamnya macam ada material felt, dan anda boleh dapat nampak rekaan Gundam RX-78 2. So ada ni, ada logo Mobile Suit Gundam, dan ini adalah Gundam RX-78 2. Jadi kita pasang sekejap, tengok bagaimana rupanya apabila ia sudah dipasangkan kepada peranti ini. Okey, so dia punya casing tak adalah tebal sangat. Tambah saya rasa 1mm saja kepada 1mm pada ketebalan peranti asal. Cantik, memang saya suka. Nampak macam saya memang tengah pegang perisai Gundam RX-78 2. Pakai case cool, tak pakai case pun cool. So biasanya kalau kita orang pakai case kan, memang tak suka, orang biasa tak suka pakai case pasal dia mengelakkan daripada nampak sendiri kecantikan peranti asal. Tapi dengan case ni saya rasa tak ada orang akan komplain lah, terutamanya jika anda seorang fan siri anime Gundam. Saya mungkin akan mendapatkan edisi ini berbanding dengan edisi-edisi yang lain yang asal. Jadi sekian sahajanya kotak saya mengenai Oppo Reno 8 Mobile Suit Gundam Edition ini. Anda telah bersama saya, Nazrin, Majalah Teknologi untuk Negara.